Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Saudara kaum muslimin, bila saudara berhenti daripada berkata-kata suatu khatib sedang baca khutbah menurut hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang bermaksud barang siapa berkata-kata suatu khatib sedang baca khutbah, kalau berkata diam kepada sahabatnya sekalipun, maka cukuplah pahala jemaahnya. Oleh itu, hendaklah kita diam, dengar dengan taat, moga mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat. Alhamdulillahil qail wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amr, yakni orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah, yakni perselisihan dalam satu perkara, maka hendaklah kamu kembalikannya kepada kitabullah, yakni Al-Quran dan sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok dari sudahnya. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan di akhirat. Mimbar pada hari ini akan menghuraikan tajuk berburu demi ilmu. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, seorang pendidik itu tidak akan pernah mengatakan bahawa anak didiknya seorang yang buruk. Akan tetapi dia selalu berpegang bahawa anak didiknya itu belum mahir dan menguasai. Begitulah ikhlasnya jiwa dan hati seorang pendidik. Golongan pendidik yang digelar guru, ustaz, pensyarah dan sebagainya adalah insan yang bertanggung jawab menyampaikan ilmu dan memberi bimbingan terhadap anak-anak bangsa. Walaupun zaman kini jauh berbeza dibandingkan dengan zaman dahulu, namun matlamat setiap pendidik adalah sama, yaitu untuk mendidik masyarakat menjadi seorang yang berguna pada agama, bangsa dan negara. Perkara ini bertepatan dengan tuntutan Islam, yang mana agama Islam senantiasa menyeru setiap manusia melakukan kebaikan dan mencegah kemungkaran, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran ayat 104 yang dibaca pada awal khutbah tadi, yang bermaksud, dan hendaklah ada di antara kamu satu puak yang menyeru kepada kebajikan, yakni mengembangkan Islam dan menyuruh berbuat segala perkara yang baik, serta melarang daripada segala yang salah, yakni buruk dan keji, dan mereka yang bersifat demikian ialah orang yang berjaya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sesungguhnya tugas sebagai pendidik dan pendakwah ini telah diangkat sebagai tugas yang paling mulia. Mereka bukan sahaja mengajar dan menyebarkan ilmu pengetahuan, bahkan turut membela dan memelihara maruah agama, terutama sekali mereka yang berjuang di medan dakwah. Sesungguhnya mereka yang melibatkan diri dalam kerjaya murni ini merupakan insan yang wajar diberi penghormatan, wajar dimuliakan, dan wajar diberi penghargaan atas kemuliaan tugas menyampaikan ilmu dan menyebarkan ilmu pengetahuan ini. Maka para pendidik yang ikhlas melaksanakan amanahnya ini akan didoakan oleh para malaikat dan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang berada di daratan dan juga di lautan. Hal ini dijelaskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi daripada Qasim bin Qais, ia berkata, sesungguhnya aku mendengar Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, barang siapa meniti jalan untuk mencari ilmu, Allah akan mempermudahkan baginya jalan menuju ke syurga. Para malaikat akan membentangkan sayapnya kerana redha kepada penuntut ilmu, dan seorang penuntut ilmu itu akan diminta keampunan terhadapnya oleh penghuni langit dan bumi, termasuk ikan di dalam air. Sesungguhnya keutamaan seorang alim itu dibandingkan dengan seorang ahli ibadah adalah seumpama bulan purnama yang lebih utama daripada semua bintang-bintang. Sesungguhnya para ulama adalah pewaris para nabi, dan para nabi itu tidak mewariskan dinar maupun dirham, akan tetapi mereka mewariskan ilmu. Barang siapa yang mengambilnya, maka sesungguhnya dia telah mengambil satu bahagian yang sangat besar. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, ilmu pengetahuan adalah merupakan satu kayu ukur yang membezakan kedudukan seorang itu dengan orang lain. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hal ini dalam surah Az-Zumar ayat 9 sebagaimana firman-Nya, "Qul hal yastawi alladziina ya'lamuuna wal ladziina la ya'lamuun." Katakanlah kepadanya, adakah sama orang yang mengetahui dan orang yang tidak mengetahui? Ayat ini menjadi dalil bahawa Allah mengangkat kedudukan orang berilmu dan membezakan seorang yang berilmu itu dengan orang yang jahil. Sebagai contoh, kita melihat orang yang tidak berilmu hanya melaksanakan suatu amalan berdasarkan ikut-ikutan. Mereka ini mudah diperdaya oleh iblis, syaitan dan hawa nafsu disebabkan oleh kejahilan mereka. Sedangkan orang berilmu itu melaksanakan sesuatu amalan berdasarkan ilmu pengetahuan yang dipelajarinya daripada guru. Mereka yang berilmu ini adalah golongan yang paling dibenci oleh syaitan, kerana syaitan sukar untuk melakukan tipu daya ke atas mereka. Oleh demikian, wajib hukumnya bagi seorang itu belajar dan menuntut ilmu, lebih-lebih lagi ilmu yang berkaitan dengan fardu ain. Selain itu juga, kehidupan seorang akan menjadi lebih lengkap dan sempurna dengan mempelajari ilmu-ilmu fardu kifayah. Semua ini tidak akan dapat dicapai oleh seorang penuntut ilmu melainkan dengan belajar secara berguru. Justru itu wajar bagi seseorang pendidik itu diangkat kedudukannya, dihormati dan dimuliakan, kerana jasa mereka yang sangat besar di dalam kehidupan kita. Selain itu juga, pahala seseorang pendidik itu akan senantiasa mengalir selagi mana ada orang yang mengamalkan ilmu tersebut. Selagi ilmunya itu diamalkan ke arah kebaikan, selagi itulah guru itu akan mendapat ganjaran pahala di sisi Allah. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya baginda Rasulullah SAW pernah bersabda yang bermaksud, barang siapa menyeru kepada petunjuk, maka dia akan mendapat pahala seperti pahala orang yang mengikutnya, tanpa mengurangi pahala-pahala mereka sedikit pun. Dan barang siapa yang menyeru kepada kesesatan, maka dia akan mendapat dosa seperti dosa orang yang mengikutinya, tanpa mengurangi dosa-dosa mereka sedikit pun. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, oleh itu sebagai orang yang beriman, kita perlu menghargai, memuliakan dan mengangkat martabat para pendidik. Amalan menghargai jasa para pendidik ini hendaklah dijadikan budaya, walaupun mereka tidak lagi berkhidmat sebagai seorang pendidik. Ambillah peluang menziarahi guru-guru kita sebagai tanda mengenang jasa mereka, dan bantulah mereka jika mereka mengalami kesusahan atau ketika sakit. Selain itu, kita juga boleh menghargai jasa para pendidik itu dengan mendoakan kesejahteraan mereka semasa hidup maupun yang telah meninggal dunia. Justru sebagai rumusan bagi mengakhiri khutbah pada kali ini, mimbar ini menyeru jemaah sekalian adalah kita bersama-sama menghargai jasa dan pengorbanan seorang warga pendidik yang telah banyak mengorbankan tenaga demi memartabatkan pendidikan di negara kita. Sesungguhnya pengorbanan seorang pendidik itu sukar untuk dibalas walaupun dengan emas permata. Semoga Allah Subhanahu wa taala terus meridai dan mengurniakan kepada semua para pendidik akan kerahmatan di dunia dan di akhirat. Hayatilah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mujadalah ayat 11, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Bermaksud,
supaya Allah meninggikan derajat orang yang beriman di antara kamu, dan Allah meninggikan orang yang diberi ilmu pengetahuan agama dari kalangan kamu beberapa derajat. Dan ingatlah, Allah amat mendalami pengetahuannya tentang apa yang kamu lakukan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal dhikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا موفق الطائعين وفقنا بطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه من اتصلت عين بنظره وعذر بخبر. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. Wahai hamba Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat penimbangan untuk sementara. Akhirat jualah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh kembalilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 56, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bermaksud sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat, yakni memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucaplah salam sejahtera dan penghormatan yang sempurna. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang Maha Suci ini radhiyallahu anhum. Seterusnya beberapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucu baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatina Fatimah Zahra dan lain-lainnya radhiyallahu anhun, istri-istri baginda Sayyidatina Khadijah, Sayyidatina Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhun, kepada sekalian keluarga sahabat-sahabat pengikut sahabat radhiyallahu anhum dan yang menuruti mereka itulah semasa hingga hari kiamat. Allahumma lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang alaskan akidah ahli sunnah wal jamaah, aliran asy'ariyah dan al-maturidiyah. Ya Allah, peliharalah, lindungi, jauhi dan selamatkanlah apalah kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala dan bencana, wabak dan penyakit, segala berbahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakanlah kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya di jalan-Mu, seperti pembayar zakat, pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Abdul Harisa di Syariati As-Sultan Ibrahim bin Amr Sultan Iskandar
sultan dan pertuan bagi negeri dan kerajaan Tanah Johor Ta'zim. Kepada Raja Zahid Sufyan Izal Marhum Sultan Idris Shah Permaisuri Johor, kepada Tengku Ismail Ibni Sultan Ibrahim Tengku Mahkota Johor, dan Cik Puan Besar Khalidah binti Bustama, Paduka putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat raja dan rakyat sekalian. Allahumma a'izal Islam wal muslimin wa hum kafarata wa mubtadi as-sayyiati wal musyrikin wa kullu man huwa aduwwun lid-din. Allahumma farrij humum al-muslimin wa aqdi ad-dayn 'an al-madin wa ahsin khalas al-masjun واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخيا وسائر بلاد المسلمين آمين يا رب العالمين. اللهم أدخلنا وذرياتنا وأصولنا وفروعنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.